Oke, terima kasih semua kerana datang pada kita punya dialog hari ini. Sama-sama. Oke, jadi dalam dialog kita ini kita akan bincang tentang psychopathology dan teamwork challenge. Oke, senario dia macam ni. Dalam sebuah kumpulan ada seorang ahli yang mempunyai social anxiety. Maksudnya di sini dia tidak berani untuk bagi dia punya pendapat lah. Jadi kita dalam dialog hari ini kita akan bincang salah satu cara atau cara-cara untuk bantu ahli itu. Okey. Jadi pada pendapat saya lah kan, cara untuk bantu orang yang introvert tu adalah, kan kita dalam satu kumpulan kan. Dalam satu kumpulan ni dia kena ada ketua. Jadi ketua tu pada saya dia kena main peranan, dia kena ada sikap empathy. Mana kata sikap empathy ni dia macam dia lebih kepada memahami dan respect orang punya pendapat, orang punya perspektif, orang punya perasaan. Contoh macam kalau dia mau buat keputusan kan, ketua ni dia mau buat keputusan sesuatu tu, dia kena fikir juga efek apa yang dorang buat tu kepada perasaan orang lain. So dia kena respect lah benda tu. And bila ada ketua yang ada sifat empathy ni, dia akan membina kepercayaan antara ahli kumpulan tu dan ketua tu. Jadi dengan adanya kepercayaan ni senanglah buat kerja. So bila benda ni ada sikap empathy, ahli kumpulan yang introvert tu mungkin dia boleh suarakan pendapat dia dengan lebih selesa lah. Jadi itu pendapat saya. Saya setuju dengan pendapat kau. Bila ada kumpulan tu mesti ada ketua dan sikap empathy. Dan selain itu mungkin kita boleh amalkan pendengaran aktif. Okay, pendengaran aktif ni maksudnya kita selalu dalam setiap kita punya percakapan harian, kita ni selalu mendengar hanya untuk membalas. Tapi kalau kita mendengar secara aktif, kita mendengar untuk memahami apa yang dia ingin sampaikan. Jadi bila kita amalkan macam tu, kita macam menunjukkan respect lah terhadap dia punya, seseorang itu punya pendapat. Dan salah satu cara lagi kita boleh ulang semula apa yang dia cakap. Kita macam bagi kesimpulan. Jadi bila kita bagi kesimpulan itu, dia menunjukkan kita betul-betul faham apa yang hendak disampaikan seseorang itu. Jadi bila kita sudah mengamalkan pendengaran aktif, ahli yang ada anxiety itu pun dia rasa macam tenang, macam dia punya idea itu didengar. Dan kita kena elakkan lagi, kita elakkan itu menyampuk lah, supaya bila dia bercakap, dia betul-betul cakap apa yang dia mau. Itu dari saya lah. Okay, terima kasih kepada Max. Saya juga sangat bersetuju dengan pandangan daripada Max. Bagi pandangan saya, pendekatan berkomunikasi mengikut situasi ini sangat penting juga. Ada masa kita akan berkomunikasi dengan tegas, dan ada masa juga kita perlu berkomunikasi secara fleksibel lah. Okay. Mungkin dalam mesyuarat, sebagai contoh dalam mesyuarat kita akan amalkan ketegasan lah. Dalam mesyuarat tu kita akan tegas dalam berkomunikasi dengan ahli-ahli kumpulan. Dan yang dari segi fleksibel pula, kita akan secara terbuka menerima pandangan daripada ahli-ahli kumpulan. Boleh dikatakan mungkin kita akan membuat brainstorming lah untuk dengar apa pandangan yang mereka sampaikan. Jadi melalui pendekatan ini kita dapat bantulah orang yang menghadapi anxiety tersebut. Itu sahaja dari saya. Oke, terima kasih untuk saudara Azman atas pendapatnya. Saya bersetuju dengan pendapat Anda, tetapi saya sendiri mempunyai pendapat di mana untuk membantu ahli kita ini, kita boleh menggalakkan dialog secara terbuka. Di mana maksud saya di sini, kita perlu membuat dialog secara terbuka, yaitu kita perlu mencari tempat yang selamat untuk rakan kita ini memberikan pendapat.
Karena berkemungkinan rekan kita ini menjadi introvert karena dia merasa malu ataupun tidak yakin dengan diri sendiri. Jadi melalui tempat yang selamat untuk dia memberi pandangan, dia dapat memberikan pandangan ataupun pendapatnya dengan tenang tanpa memikirkan perkara yang negatif. Selain itu, kita juga perlu menerima dan memberikan maklum balas secara terbuka kepada ahli kita ini agar dia dapat mengeluarkan apa yang ada dalam pikirannya. Berkemungkinan dia mempunyai sesuatu pendapat ataupun pandangan lain yang ingin dia keluarkan, tetapi dia berpikiran bahwa kita akan menilainya buruk apabila dia mengatakannya. Oleh itu kita harus memberikan maklum balas secara terbuka karena dia berhak untuk memberikan pendapatnya. Jadi melalui dialog terbuka ini ia dapat memberikan inovasi dan pemikiran yang kritis. Itu saja daripada saya. Oke, saya setuju dengan pendapat daripada saudara Daniel tadi. Oke, bagi saya pula, saya berpendapat bahwa mempromosikan kesaksamaan dan rasa dimiliki itu salah satu cara untuk kita mengatasi ahli yang mengalami anxiety introvert ini, yang mana ketua pasukan ataupun sebagai ahli kumpulan mengakseskan keadilan kepada peluang dan sumber kepada ahli yang mengalami introvert ini. Sebagai contoh, dalam sebuah pasukan itu kita perlu menyuarakan pendapat-pendapat yang mana bukan saja kita menerima pendapat daripada ahli yang sering memberikan ide yang banyak, tapi kita juga perlu menerima daripada ide daripada rakan-rakan yang bersifat introvert ini. Dari situ kita dapat menaikkan kepelbagaian suara dalam membentuk suatu keputusan. Oleh itu, rasa ingin dimiliki itu dapat kita kuatkan dan melibatkan keterlibatan tuh dalam komitmen ahli kumpulan. Oke, itu saja pendapat daripada saya. Terima kasih atas pendapat tadi Jafar. Selain itu saya ada pendapat di mana dalam sebuah kumpulan itu untuk bantu orang introvert itu kita kena galakan kerjasama berbanding persaingan. Jadi pada pendapat saya lah, kalau orang introvert dalam kumpulan itu mungkin dia takut sebab dia lihat dalam kumpulan itu ada macam persaingan. Memang wujud tuh persaingan kalau kecenderungan untuk berpikir siapa lebih hebat dalam sebuah pasukan atau organisasi. Jadi bukankah lebih baik kalau kita sebagai satu kumpulan bergerak menuju matlamat yang sama, kan? Jadi kalau kita lebihkan kerjasama berbanding persaingan, kita sebagai satu kumpulan akan menerima semua pendapat dengan lebih baiklah. Jadi kita kena tanya diri kita ini kita bekerja sama atau kita bersaing dalam kumpulan. Oke, jadi terima kasih Max. So macam Max kata tadi, kita mau bersaing atau kita mau bekerja sama. Kalau kita dalam kumpulan nih, kita mesti bekerja sama lah kan. Dan untuk bantu orang introvert tuh kita kena ada kerja sama juga. So pada pendapat saya, kita perlu berikan peluang dan sediakan peluang kepada semua ahli, nak kisah ada ketua atau ahli biasa, peluang untuk belajar. Kan kalau kita dalam kumpulan ni kita perlu berkomunikasi, kita perlu ada skill menguraikan idea. So benar-benar tu kita mesti bagi peluang kepada semua untuk belajar dengan adil, supaya benda ni akan memupuk profesionalism dalam diri kita semualah. Baiklah, terima kasih untuk saudara Hisham. Tetapi di sini saya ingin menambahkan sedikit huraian berkenaan dengan pendapat Hisham, di mana bahagian kemahiran berkomunikasi. Di mana kemahiran berkomunikasi ini amat penting kerana ianya sudah pasti dapat meningkatkan kemahiran ataupun potensi ahli kita ini untuk berkomunikasi dengan lebih baik ataupun lebih profesional pada masa akan datang. Itu saja daripada saya. Oke, baik. Saya juga bersetuju dengan pendapat daripada Daniel. Dalam komunikasi ini kita perlu amalkan jugalah hormat menghormati setiap pandangan yang mereka berikan. Kita perlu hormat dan terimalah secara terbuka pandangan mereka. Jadi mereka lebih merasa yakin dan selesa. Oke, saya setuju dengan pandangan Azman itu. Dengan cara tersebut kita dapat menunjukkan tingkah laku positif dan menunjukkan suasana yang harmoni antara ahli pasukan saja. Itu
Itu saja. Oke, terima kasih untuk pendapat kamu semua. Jadi kita boleh bersuara sudah. Selamat datang.